Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat hidup, nikmat iman, nikmat amal, nikmat Islam dan juga alhamdulillah berpagi pagi-pagian kita pada pagi ini insyaallah untuk majlis ilmu di. Assalamualaikum. Dan barangkali ada yang baru balik dari masjid, barangkali ada yang baru selesai solat berjemaah, baru berselesai wirid, baca doa bersama. Ayuh kita manfaatkan hujung minggu kita ini dengan pelbagai perkara yang bermanfaat. Insya-Allah pada hari ini kita bersiaran secara langsung daripada TV Al Hijrah 26 November 1 Jamadil Awal. Insya-Allah pagi ini kita nak cerita berkenaan dengan infak harta yang tercinta. Ha, banyak fadilahnya berkenaan dengan infak ini dan kita akan bersama dengan Al Fadil Ustaz Said Nur Hisham yang juga merupakan duta Masjid Al Muttaqin. Assalamualaikum. Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Ustaz Terima kasih banyak Ustaz Pagi-pagi lagi ni dengan kita ni Dan juga kepada anda para penonton TV Al-Hijrah insyaAllah Jadi Ustaz nak cerita berkenaan dengan infak harta yang tercinta ni Kita ni Bahagian kita ni sebenarnya bukan milik kita saja, yeah. Tapi ada rezeki orang Jadi apa yang dimaksudkan dengan infah harta yang tercinta Dan apa yang benar-benar yang boleh jadi milik kita yeah. nah, Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh As Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man walah Terima kasih Aimi Pada para penonton Ibu ayah saya nak ajak kepada yang sedang menonton ikut saya sekali di rumah masing-masing subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatih baca tiga kali masing-masinglah sebab satu hari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nak keluar pergi sembahyang subuh ke masjid Isteri baginda duduk atas jadah masa tu Rasulullah pun pergi semaya subuh Rasulullah duduk di masjid Duduk dengan para sahabat Sehingga waktu duha Lalu Rasulullah pulang ke rumah Isteri baginda masih lagi duduk berzikir atas jadah tadi Rasulullah tanya dari tadi Tak bergerak lagi ke duduk berzikir ni Isteri baginda kata ya Lalu Rasulullah kata aku baca satu zikir Aku ulang tiga kali zikir tersebut Maka pahalanya sama banyak dengan zikirmu daripada sebelum subuh tadi sehingga sekarang waktu duha Apa zikirnya? Yang kita sama-sama baca tadi Ibu ayah yang dikasih sekalian para penonton Di kota Kinabalu, di Labuan, di Miri ha, Dah cerah dah kat sana Kalau semenanjung ni Alhamdulillah baru selesai semaya subuh, baru selesai zikir Tadi saya minta tanya tadi Berkenaan dengan uh, Halta kita Infak pertama sekali saya nak mengajak para penonton marilah kita renung dalam hidup kita ni betapa banyaknya nikmat yang Allah Taala beri pada kita. Yang tapi ada segelintir kita bila sebut nikmat yang dia terbayang duit sahaja. Ustaz saya bukan orang kaya pun ustaz. Nak bersyukur macam mana? Sebenarnya banyak nikmat. Harta benda, rumah, kenderaan, kesihatan tubuh badan ada yang diuji dengan COVID baru-baru ni Sekarang ni Allah Ta'ala bagi hidup balik dia ha, Sehat balik Jadi antara tanda kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Kita banyak sebut di mulut kita Alhamdulillah Orang tak ada rumah Alhamdulillah aku dah ada rumah Orang tak ada TV Alhamdulillah aku boleh tengok TV Aku sehat Alhamdulillah Alhamdulillah Banyakkan sebut Sebab janji Allah La in syakartum la azidannakum sekiranya kamu bersyukur aku pasti akan tambah nikmat kamu antara cara kita bersyukur selain daripada kita sebut alhamdulillah ialah kita menggunakan nikmat yang Allah Subhanahu wa taala beri ini pada jalan yang Allah redai Antaranya ialah berinfak Antaranya kalau yang wajib tu uh, Ada yang wajib ada yang sunat kalau yang wajib tu, bayar zakat lah. Ha, bayar zakat, kita kira pendapatan kita, kita kira bisnes kita, kita bayar zakat. Itu wajib. Ada yang sunat. Iaitulah kita berinfak. Kita bersedekah. Dan ini antara tanda, berjayanya kita didik diri kita melalui ibadat zakat. Selesai dah yang wajib. Jadi terkesan dengan ibadat zakat ini kita pula jadi orang yang rajin bersedekah. Bila Amin tanya tadi, harta kita tu yang mana sebenarnya? Memang pernah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duduk dengan para sahabat. Nabi tanya sahabat, harta siapa yang kamu sayang lebih? Harta milik kamu ataupun harta milik anak-anak kamu? Siapa yang yang dia lebih sayang harta dia ke, dia lebih sayang harta anak dia? Lalu para sahabat kata, Wahai Rasulullah, saya ni memanglah saya sayang harta yang saya miliki, bukan harta anak. Jadi Rasulullah kata, harta milik kamu ialah yang kamu guna, yang kamu infak. Maksudnya, yang ada dalam akaun sekarang tak confirm lagi mm -hmm. hak kita aimi ada berapa ratus ribu dan lain kau berapa oh, juta? Ratus ribu rupiah ada. <laughs> kan, ada berapa juta dalam kau <laughs> contoh kan. Yang ada dalam akaun tu kita kita tak kita kata milik kita tapi tak confirm lagi. Kalau tengah hari ni kita meninggal dia dah jadi milik waris dah. Yang milik kita ialah yang kita belanjakan. Yang kita belanja itu kita beli biskut coklat ni, kita beli gula-gula, kita beli nasi kita makan. ataupun kita beli pakaian kita pakai. Itu yang akan jadi milik kita dan yang lebih kekal lagi ialah yang kita infak tadi. Itu yang kekal. Allahu akbar. Kita melihat di sekeliling kita adanya orang kaya yang suka bersedekah. Tak miskin-miskin dia, tambah kaya dia lah. Dan yang lagi hebat, ada orang yang tak kaya pun. Tetapi dia begitu bersungguh membuat pelaburan akhirat. Apatah lagi kita dengar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam janjikan bahawa setiap pagi ada dua malaikat yang akan berdoa. Ada dua setiap pagi. Allahu akbar. Setiap pagi. Doa apa tu? Malaikat pertama doa, Allahumma a'ti Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Malaikat doa. Ya Allah, gantikan rezeki kepada orang yang bersedekah malaikat tu doa hmm. kalau kawan doa kalau ustaz doa tu rasa seronok dah tapi ustaz pun ada buat dosa juga hmm. kalau tok guru tolong doa untuk kita kita sangat gembira ini malaikat tolong doa Allahumma atimum fiqan khalafa ya Allah berikan ganti kepada orang yang bersedekah malaikat doa nak tak dapat doa malaikat Kalau nak print screen sekarang Ambil gambar cik Cik ambil gambar kat TV Sekali dengan gambar ustaz hmm. ni Ambil gambar ha, Itu Ada nombor akaun Boleh menyumbang Boleh infak Yang kita boleh lakukan Dan dia ada pelbagai Sama ada kita nak infak Untuk masjid Untuk tahfiz Untuk adik beradik Untuk ahli keluarga Perbanyakkan tempat kita membuat pelaburan Alors, orang yang suka buat investment orang kaya, dia melabur di banyak tempat yang ni dia jual barang yang ni dia trading, yang ni dia main saham, yang ni banyaklah cara tempat dia nak melabur sekarang kita boleh melabur Alhamdulillah uh, Masjid al antara Antaragapi kita boleh buat antara bentuk pelaburan yang hebat, supaya kita mendapat doa malaikat Contohnya kita ambil nombor akaun, kita duduk jauh ni kat mana tu? Kat Labuan tu. Oh, yang tu kat mana tu? Kat Miri, kat KK, kat JB. Kita ambil nombor akaun, kita transfer ikut kadar kemampuan kita. Habis dapat ke doa malaikat ustaz? Dapat. Nabi, ustaz kalau saya transfer RM10 je dapat? Dapat. Dan malaikat doakan supaya di di diganti di rezeki. Ya, itu doa malaikat. Dan yang kita takut lagi ini Malaikat yang kedua mendoakan Allahumma a'ti mumsikan talafa Ya Allah Berikan kemusnahan Kepada orang yang kedekut Allahu Akbar Kita kalau tengok Allah Banyak mana rezeki Allah bagi kat kita Bersedekah kita banyak mana Ustaz saya tak ada banyak Bagi sikit Ustaz saya ada banyak Bagilah dengan kadar yang sesuai Ini pelaburan akhirat kita Dan ini menunjukkan Wasadaqatu burhan Sedekah itu Bukti iman kita Kenapa Nabi sebut Sedekah itu bukti iman Kita susah-susah kerja Meniaga, dapat duit Dapat gaji, tiba-tiba kita sedekah Sebab apa? Sebab apa sedekah? Patutnya duit yang ada kita simpan lah Sebab itu yang Nabi kata Sedekah itu burhan Sedekah itu sebagai bukti Iman yang ada dalam hati kita Ada di kalangan kita yang sedang menonton Umurnya empat puluhan Ada di kalangan kita yang umurnya enam puluhan Ingat Allah subhanahu wa ta'ala sebut juga dalam Al-Quran Adanya manusia-manusia manusia manusia Apabila sampai saat kematian Mereka minta Allah tangguhkan kematian Laula akhartani ila ajalin qaribin la asaddaqa wa akum minas salihin. Dan Quran sebut ada orang yang bila dekat nak mati dia kata ya Allah boleh tak tangguh sekejap kematian saya sebab saya nak nak apa? nak sedekah. Ah, nak sedekah. Kenapa tak sebut nak sembah sunat? Kenapa tak sebut ya Allah tanggulah mati aku ni nak puasa sunat. Ya Allah tanggulah kematian aku aku nak baca Quran. Tak sebut gitu. Tapi Allah sebut dalam Quran si yang dekat nak mati ni minta Allah tangguh kematian sebab saya nak bersedekah. Kenapa dia cakap nak bersedekah? Kita eh, hak dulu Amy, kita sambung nanti saya terangkan Allah, sebab apa masa dekat tak, nak mati ini tak mau dengar <laughs> ni dah nak kena berhenti pula tapi <laughs> okay. tak apa insyaAllah kita nak berehat seketika kita nak sambung kenapa dalam banyak-banyak amalan dia minta ya Allah bangkitkan kembali untuk aku tangguh bersetika. ke aku tangguh mati tak? ni sebab nak sedekah nanti Allah. kita terang kita berehat seketika kembali selepas ini Antara gapi serendah Hulu Selangor sekarang. Insya-Allah dengan terbenanya kompleks Masjid Al-Muttaqin ini, para jemaah dapat menikmati kemudahan-kemudahan seperti ruang solat untuk 2600 jemaah, dewan serbaguna, ruang parking yang luas, bilik kuliah, bilik jenazah, kuartus imam dan bilal. Bilik inap musafir, tadika, bilik beku, kemudahan ATM, kafe serta pelbagai kemudahan untuk kegunaan muslimin dan muslimat. Ayuh berimpak dan berwakaflah kepada Dana Pembinaan Kompleks Masjid Al-Muttaqin Antara Gapi Serendah Ulus Selangor sekarang! Semoga impak kita pada hari ini menjadi asbab dikurniakan rezeki berlipat ganda di dunia dan pahala yang mencurah-curah di akhirat kelak insya-Allah masya-Allah jangan bertangguh lagi ayuh para penonton TV Al Hijrah mari kita berinfak insya-Allah dan juga saya ingin uh, mengalu-alukan kepada semua uh, dan ini ada miri hadir Kepong Nurhasmaliza Suaikusthanul Puan Panimi semoga dipermudahkan urusan dunia akhirat semoga bermanfaat dan istimewanya penonton ni ustaz dia orang sangat sangat concern ni ada cahaya hidupku ni dia kata apa suara akak dengar suara ini macam tak sihat je muka alhamdulillah suara yang tak sihat insyaallah semoga di apa dipermudahkan urusan semoga cepat sihat ya amin terima kasih ustaz kita nak sambung balik suara ustaz Said punya sihat tak <laughs> oh, minta tak komen sikit suara ustaz jadi ustaz kita nak sambung Uh, minta untuk tangguh kerana ingin bersedekah. Hmm. Jadi nampak di situ betapa besarnya nilai fadilat hikmah sedekah tu. Hmm. Saya tengok mas di komen ni ramai hmm. dari Miri, hmm. dari Kepong. Boleh tak yang sedang menonton di live Facebook TV Hijrah Tolong tulis sikit kat komen sedang menonton dari mana. Ha, kita nak tengok masya-Allah. Dan nanti kita pihak uh, yang jaga akaun Masjid Al-Muttaqin, dia boleh tengok yang nak menyumbang RM10, RM50, RM100 ke sumbangan pada akaun ni ha, ada dari lokasi-lokasi tadi. Ada yang eh, yang di komen eh. Tadi kita sebelum rehat kita sebut tentang ayat Quran yang bagi tahu ada manusia di saat kematian dia minta Allah tangguhkan kematian dan disebut sebabnya sebab nak sedekah. Dia tak sebut sebab nak puasa sunat, salat sunat. Kenapa? Para ulama tafsir menyatakan kerana amalan bersedekah ini ramai manusia yang suka tangguh. Dia tangguh amalan bersedekah ni. Awak ah, ajak nak sumbang nak oh nak buat masjid, aku nak sumbang lah Nampak dah ambil dah nombor kat skrin TV tu ada dah nak buat akaun. Dia ambil dah nombor account akaun tapi dia tangguh dulu. Ah ha, esoklah. Ah oh, nak Allah, tayar kereta pula rosak kena tukar. Allah kena minyak. Tangguh hujung minggu lah. Tangguh masa gaji sampai lah. Last kali sampai saat kematian tu ah aku duk tangguh nak sedekah, nak sedekah. Ya Allah tolong tangguhkan kematian aku pula sebab aku nak sedekah. Kata ulama tafsir kerana ramai orang bertangguh amalan bersedekah. Sebab tu masa nak mati dia minta tangguh kematian untuk sedekah. Nauzubillah. Jadi kita tidak jangan bertangguh. Jangan bertangguh. Ada hasrat, ada hajat, jangan bertangguh. Para penonton ibu ayah yang dikasihi sekalian, saya alhamdulillah sekarang nak cuba buat pahala tumpang pahala bersama jawatan kuasa Masjid Al Muttaqin. Kat mana masjid ni? Nama tempat dia Antara Gapi. Bukan Antara Benua, Antara Gapi. Uh, ada tak yang kat sini orang Antara Gapi, orang serendah di Ulus Selangor sana, di Selangor. Kawasan ni dia target nak siapkan masjid ini dari segi muatannya seramai 2600 jemaah at one time. Kalau sekarang ni dia orang gunakan surau Tapi memang kalau nak semayang raya Nak semayang terawih Memang uh, Tak dengan, dengan jumlah jemaah yang ramai itu Perlu kepada masjid yang lebih besar Dan yang lebih selesa Kita berada di Labuan Di Miri, di Kepung, di Johor Di, di, di mana tadi Tapi kita menyumbang pahala kita Sahabat-sahabat kita Di masjid mutakin ini Pahala kita berjalan dan usaha yang sedang dibuat sekarang bukan masjid saja sekalilah dia ada kuartus imam, ada bilik jenazah, ada perpustakaan, ada playground untuk anak-anak. Dia targetnya nak buat bentuk kompleks supaya lengkap, supaya menjadi center. Orang boleh datang dengan penuh keselesaan. Saya um, selalu sebut para penonton yang dikasihi sekalian, pasti insyaallah pasti masjid ni akan siap nanti pasti ya mi pasti insya Allah, insya Allah. akan siap tersergam indah pasti akan siap cuma persoalannya ketika siap itu nanti duit kita ada tak dalam tu duit kita ada tak tengoklah mana-mana iklan mana-mana usaha untuk renovation masjid untuk bina masjid baru selesai dah renovation tu Selesai dah masjid itu. Cuma pitih aku ada tak situ? Pitih. You know pitih? Yeah. <laughs> Duit kita ada tak di situ? Saya alhamdulillah ini kali kedua terlibat sebelum ni masa Covid baru ni. Nak kumpul dalam 16 16 juta lebih setahun musim Covid. Alhamdulillah masyarakat kita begitu bersungguh bak infak ini untuk di sebuah masjid di di Beranang bau-bau ni. Cukup 20 juta. Dan construction sekarang begitu giat pembinaan. Pahala berjalan dan sebahagian yang menyumbang itu bakal dah ada yang meninggal. Ada seorang cikgu pencen dapat duit graduati tu 200 ribu. Semua dia bagi untuk tabung buat masjid ini baru ni. Masa musim Covid baru ni. Ada seorang lelaki dia bagi 50 ribu. Dia kata ustaz Isteri saya baru meninggal Jadi saya nak wakaf RM50,000 ni atas nama isteri saya Subhanallah Ada orang yang berhubung Nak menyumbang tu Oh nak bina masjid Saya nak bagi RM1 boleh tak? Ya Tuan Kuasa kata kita tidak ada istilah Sedikit ataupun banyak RM1 pun boleh tak, belum habis saya. Saya nak bagi seringgit setiap hari. Dia buat standing instruction. Mana dia dapat doa malaikat setiap pagi. Kreatif. Bahkan, <laughs> ada <laughs> yang menyumbang ini 1 juta sekarang ni sedang berjalan construction mak ni insya-Allah saya nak ambil peluang lagi ni masjid yang kedua target pula sekarang ni di Ulu Selangor di antara Gapi ibu ayah mungkin ada yang pernah menyumbang sebelum ni kita buka akaun pahala kita di tempat baru ambil gambar dekat skrin TV sekarang tak, Kalau tak tahu nak transfer tunjuk kat anak tunjuk kat cucu yang canggih-canggih sekarang boleh QR code tu je <tuk> situ je Oh canggih memudahkan kita. Kita berada di lokasi yang jauh. Kita uh, uh, scan QR code, tulis nak sumbang berapa, Allah pahala berjalan. Ustaz, kalau saya bagi sekarang masjid tak mula lagi construction. Allah tahu cara kira. Malaikat dah rekod segala amalan kita. Ini pelaburan akhirat. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagi tahu membana lillahi masjidan banallahu lahu baitan fil jannah barang siapa yang membina sebuah masjid kerana Allah Allah akan bagi bina baginya sebuah rumah dalam syurga ya Allah okay. kalau ada rumah dalam syurga tu maknanya kita rumah kita tu moga-moga kita dengan niat kita yang ikhlas kita boleh rumah dalam syurga. Ustaz, tu Ustaz kata bina masjid. Saya ni bukan ada duit banyak sangat Ustaz. Macam mana? Nabi sebut dalam hadis yang lain. Siapa yang membina masjid walaupun saiznya macam tepat. Uh, burung mengeramkan telur dia kecilnya. Maka Allah Taala bina baginya juga rumah dalam syurga. Mana sekadar kemampuan kita, ambil gambar kat screen sekarang, tunjuk kat anak tolong transfer, ini pelaburan akhirat kita. Jangan kita bertangguh lagi insya-Allah. Allahu akbar. Jadi bila ustaz kata ambil gambar tu Amy pun kena senyumlah takut nanti kan terambil gambar tu Amy tengah <laughs> macam tu ke kan. Masya-Allah uh, terima kasih banyak ustaz dan sebenarnya apa yang ustaz katakan itu memang sebenarnya inilah dia peluang kita. Kadang-kadang kita tengok masjid kita nak kata alamak tu masjid yang kita pernah tapi tak ada orang pun tahu. Tak tercatat pun dekat masjid tu nama kita. Tapi malaikat tidak pernah tidur, tidak pernah lupa untuk mencatat rekod setiap apa yang kita lakukan insya-Allah. Terima kasih banyak kata ucapkan kepada Al-Fadhil Ustaz Said Nur Hisham yang juga merupakan Duta Masjid Al-Mutpaqin dan kepada anda para penonton TV al ramai ni Ustaz ramai yang, ya Allah. yang bagi tahu daripada mana dan sebagainya lokasi Allah, mana tu ni? itu ah, satu, Masya Allah ramai dan antaranya daripada Melaka dan sebagainya Insya Allah apapun Ustaz terima kasih banyak dan anda kepada para penonton kita nak berehat seketika teruskan setia bersama dengan Amy dalam Assalamualaikum 7 selepas ini Sesungguhnya harta seseorang hamba tidak akan berkurang kerana sedekah. Ayuh gandakan rezeki dan pahala dengan berinfak dan berwakaf kepada dana pembinaan Masjid Al-Muttaqin. Antara gapi serendah Hulu Selangor sekarang.